buat. So sekarang ni agak macam bawah dah sulit. So korang boleh buka laptop sekarang. Terima kasih Simple Score. Soalan yang pertama adalah soalan daripada kening tebal. Ada seekor khinzir mahu melintas sungai bermakan buah. Di dalam sungai ada banyak buaya. Bagaimana seekor khinzir mahu melintas? Buaya ke buaya? Buaya. Buaya. Jika sesuatu itu bunyi orang ketawa, jika biasanya orang mengkritik, apakah ia? So, dekat sini, kita dari dua soalan. Okey. Jematan ke ada? Buaya, buaya ni Islam tak makan babi. Anak kucing like toast intolerant. Huh? Dia
tak boleh minum susu? Yeah. Boleh. Tak. Tapi susu ni, susu ibu susu dia lah. Susu ibu je lah. Susu kucing lah. Tapi susu yang kambing apa semua tu tak boleh lah. Sebab ada lactose. Glukos lah, glukos. Glukos tu gula. Bukan lah, klorofil lah. Klorin, klorin. Glukos bukan kek ni. Bukan dia minum susu mak dia. Ya, dia minum susu mak dia. Susu mak dia. Next. From S Khadijah lagi.
siapa dan apa yang motivate korang untuk buat video-video ni? Jamal. Hotesco. Siapa motivate diri sendirilah. Tinker Studio. Sponsored by Tinker Studio. Ni soalan daripada YouTube eh. Tengok yes. Interface ya. Siapa pencetus Simpoto? Pencetus. Siapa yang owner Simpoto? Pencetus pioneer lah, pioneer. Jamal Production. Fakri Ilham. Ilham. Shout out to Ilham and Jamal. Founder Simpoto. By Nadia Zara. Jarang nampak Min dalam Super Show. Kenapa ya? Kita ada jawapan daripada Min. Nadia Zara. Dia tanya, jarang nampak Min dalam Simple Show. Kenapa eh? Geng-geng simple yang lain mostly dekat USM Penang. So Min actually dekat Selangor. So yeah, Min biasa kerja secara jarak jauh lah. Nah, Banggu dan Alif siapa paling kacak? Dia tak kacak. Sebab yang tanya jawab. Ni soalan untuk siapa ni? Saya. Untuk siapa ni? Ha? Untuk Jamal jawab. Yes, that's daripada Iskandar. Bilang tu macam mana chemistry bila nak satukan mereka dalam show. Dah satu kan? Dah satu. Lepas dah satu. Nene. Daripada Nene. Kenapa tak ambil Niza sebagai host? Kalau panjang Niza sangat. Host, dapat jadi cameraman. Kalau cameraman tak ada, macam mana nak hidup? Dari segi rasionalnya, nama simple ni sebab kita nak main dengan black box fikiran orang. Bila sebut nama simple, orang ingat, oh, bila kita sebut simple je, orang ingat terus simple. Orang ingat terus kita macam. Okey, soalan kedua. Soalan kedua. Ada lagi tak peluang in the future untuk kita collab? InsyaAllah. Question is came from Badrol_Haziq. Dia tanya, siapa yang selalu kerap bagi idea and siapa yang paling kreatif dalam group? Okay, so untuk bahagian Min Saturday Show, Min mostly bincang tajuk dengan group kita orang lah. So kalau in case tak sempat, Min akan just spontaneous bagi idea and if diorang agree time tu, so let's proceed. Okay. So, itu sajalah soalan yang kami dapat. Okay, itu sajalah daripada Simple Squad semua. Terima kasih banyak. Maaf kalau sekiranya kami menjawab tak menepati korang punya piawai atau cerita rasa. Tambah lah lagi. So, soalan level too high. We cannot reach. Simple-simple je. So, kita orang nak simple simple je. Thank you for your feedback. Thank you for your questions. Kalau tak ada question tu tak ada dah kena ada jawapan kan? Tak ada lah episode ni. Any suggestions, feel free to tell us. Episode suggestion ke song suggestion maybe untuk Simple Jam or anything. Games ke tak kisah apa-apa boleh komen Please share. Simple Production. Kalau korang rasa kita orang nak viral lah, apa lagi? Game, share the videos guys. Yes, like, comment, share. Make us famous, come on. Like, post, dislike. And subscribe. Yeah. To get the latest update from Simple Production. Yeah. Okay. Goodbye. Kami ada soalan. Siapa yang selalu dislike satu tu? Tak tahu. Kena jawab juga. Satu je tu, tak boleh pula satu. Tak apa lah. Sila review kat bawah. Dislike lah. Apa-apa. Ha. Tak kepala yang dislike. Satu dislike tu. Dan good luck to you. Yeah, hope you guys have a good 2017, good ending and a better 2018.